sejahtera. Saya Superintendent Lee Swee Sik, Timbalan Ketua Polis Daerah Ipoh Operasi, Perak. 大家好，我是怡保副警区主任李瑞士警监，恭祝各界新年快乐，万事如意，身体健康。Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Tahun Baru China kepada rakan-rakan sekerja PDRM dan rakyat Malaysia yang berketurunan China. Semoga Tahun Baru ini membawa kesihatan, kebahagiaan dan kejayaan kepada kita semua. Kepada anda yang akan pulang ke kampung halaman masing-masing, selamat sampai ke destinasi dan sentiasa mematuhi SOP pencegahan jangkitan wabak COVID-19. Sekian, terima kasih. 谢谢